Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, hari ini kita masuk rawatan anggota tubuh yang putus. Okey, anggota tu maknanya tangan atau kaki lah. Tangan atau kaki yang putus kita panggil amputasi. Amputasi ataupun dalam bahasa orang putih dia amputation. Okey. So, rawatan dia ada dua. Satu kepada mangsa yang dah terputus tangan tu, dan yang kedua, tangan yang putus tu apa kita nak buat. Okay. So, rawatan pertama kita kena buat stump bandage kepada mangsa. Okay. Stump bandage. Okay, buka bandage. Okay. Then kita mulakan bandage kita macam ni. Satu, pegang semula. Dua, pegang semula. Okay. Tiga. Tiga dah kuat tu, teruskan dengan bandage biasa. Bandage biasa ni keliling ke kawasan yang dah terputus tadi. So dengan harapan pendarahan tu boleh berhenti. Ha, ini kita panggil stump bandage. Okey. Selesai stump bandage, kena uruskan pula tangan yang terputus tadi. Okey. Okey, selesai rawatan, tinggikan tangan supaya pendarahan tu, darah tu, aliran tu dia lambat untuk naik atas. Okay. Then yang kedua pula, tangan ni macam mana nak uruskan. Okay. Okay. Kalau ada ice, okay, kita asingkan. Pastikan kita ada dua plastik. Okay. Satu plastik, masukkan tangan yang dah putus tadi, kaki yang putus tadi, ikat kejap-kejap. Ikat sekejap yang mungkin supaya air ice tak masuk dalam plastik. And then yang berisi ais tadi tu, plastik yang berisi ais tadi tu, barulah kita letak. So ada dua plastik, masuk dalam plastik yang berisi ais, ikat, bawa ke hospital. Okay. Ataupun kalau keliru, ais nak letak dalam satu plastik ke, dua plastik ke, yang paling senang, yang paling tak keliru, bawa satu plastik tanpa ais. Tanpa ais, bawa ke hospital secepat mungkin. Okay. Kalau keliru sangat, tak payah buat ais, masuk dalam plastik, terus ke hospital. Okay. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton.